Ulama kata apa? Kalau kamu nak dapat senang hati, okey, senang hati, maka apa yang kamu kena buat? Kita perlu senangkan hati orang lain. Ini penting. Orang mana yang mesti gembirakan dulu. Senangkan hati orang lain. Kalau kamu nak dapat senang hati, maka senangkan hati orang lain. Oh, nak senangkan orang je, kita tak tentu senang. Jangan. Okey? Bila kamu senangkan hati orang lain, Allah bagi apa? Allah akan masukkan rasa bahagia itu di hatimu. Sebab itu senang-senanglah memberi. Kerana orang yang bahagia menerima pemberian itu, Allah akan angkat bahagia itu bagi balik pada hati orang yang buat baik tadi. Kalau kita memberi, ya Allah bahagianya. Orang yang menerima itu, ya Allah. Kalau kita menerima RM10 pada orang miskin misalnya. Bahagianya, bahagia itu Allah akan masukkan ke dalam hati kita. Oleh itu, jangan takut senangkan hati orang. Orang pertama yang kita nak senangkan siapa? Tidak lain dan tidak bukan adalah ibu ayah kita. Tidak lain dan tidak bukan isteri, bukan anak-anak. Ibu dan ayah. Pada semua anak lelaki, Umi pesankan. Anda tidak jumpa namanya bahagia kalau anda tidak mampu membahagiakan ibu dan ayah anda. Okey, sebab itu jadikan ibu ayah anda raja dulu. Anda jadi hambanya. Supaya Allah akan nanti angkat kehebatan-kehebatan untuk dibagikan kepada anak-anak yang membahagiakan orang tuanya. Sebab itu kita kata syukur kamu kepada Allah tidak diterima kalau kamu belum bersyukur dengan orang tua kamu. Maka wahai semua anak yang masih punya ibu dan ayah, jauh ke dekat ke, apa kita kata, sihat ke sakit ke, tua ke muda ke, pertama tolong bangun kekuatan. Hantar dulu doanya, hantar dulu Fatihahnya, hantar dulu Yasin. Ya Allah, aku hantar Yasin itu untuk buat mak aku gembira. Ya Allah, aku nak bagi Fatihah ini supaya mak aku sihat. Ya Allah, aku nak hantar, bukan hantar makanan saja, hantar doa. Ya Allah, itu aku ampun doa, ampun dosa mak ayah aku. Ya Allah, dia dah besarkan aku, dia dah jaga aku, dia dah berkat rezekinya dulu, dia bagi aku rezeki, dia bagi aku sekolah, dia bagi aku hidup sampai aku jadi sihat walafiat pandai. Contoh. Maka terkatakan artinya apa? Sambung silaturahmi. Jadi kita kata bahagiakan dulu orang lain. Bahagiakan dulu mak ayah kita, anak kita, keluarga kita, jiran kita, siapa-siapa sahabat kita dulu. Kerana Allah akan berikan rasa bahagia itu masuk ke hati kamu. Bila bahagia itu masuk ke hati, maka langkah terakhir kita akan senang untuk membina hubungan silaturahim dengan orang lain. Siapa nak masuk syurga, satu daripada syaratnya banyakkan salam, banyakkan menghubungkan silaturahmi. Itu calon-calon syurga. Siapa puasa tapi sombong, jangan main-main. Orang tegur, kenapa? Ada apa? Cakap apa? Oh, kita puasa tahu tak? Oh, jangan. Apalagi dengan anak-anak. Siapa sombong, makanya puasanya koyak. Maka bila kita kata jaga hubungan dengan keluarga, bermakna kamu akan nanti, keluarga kamu nanti akan mampu membina hubungan dengan orang lain. Anda melihat mak ayah dia berbaik dengan sahabatnya, itu jadi contoh paling baik. Mak ayah yang tak ada sahabat. Sebab itu kita kata rumah paling tidak berkah, rumah yang orang tak suka masuk. Rumah yang tak ada tetamu. Rumah yang tidak pernah ada majlis ilmu. Ini yang kita paling takut. Kita nak pergi rumah siapa? Oh, pergi rumah ni. Sebab itu raihlah rahmat kasih sayang Allah untuk masuk ke rumah kita. Yang datang tu tamu bawa keberkahan. Dia bawa baik, keluarkan kesulitan. Artinya jangan berat hati terima tamu. Takut rumah kita sunyi macam tanah perkuburan.
Bila rumah macam tanah berkuru berjalan, sunyi sepi, maka yang masuk hanyalah jin-jin dan iblis-iblis. Oleh itu berbahagialah jadi tuan rumah yang untuk menyambut tetamu. Walaupun yang kita hidangkan hanyalah air putih dan kurma. Maka bulan Ramadan tolong cari juga duit kok mana pun, bagilah untuk boleh membuka puasa orang lain. Kerana bila kamu membuka seorang, kamu dapat 2 puasa. Kalau kamu bagi berbuka 10 orang, hantar 10 botol atau bagi 10 botol, bermakna kamu sedang membahagiakan 10 orang. Kamu dapat pahala 10 puasa yang kamu hanya ada 1 puasa. Ini katanya menghubung silaturahmi, menghubungkan diri dengan keluarga. Kata isteri yang sedang masak di rumah, yang penat-penat masak, suami yang penat pergi pasar dan sebagainya, dia sedang menghubungkan silaturahminya dengan anak-anak. Jangan ungkit-ungkit, jangan marah-marah. Maka silaturahmi yang paling penting dijaga bukan dengan big boss, bukan dengan small boss, tapi bos pertamanya Allah. Okay, kemudian ibu dan ayah, kemudian anak beranak, keluarga dan sanak saudara. Sebelum orang lain, sebelum sahabat dan kerabat. Kadang-kadang kita sibuk dengan sahabat, lupa keluarga. Kadang-kadang kita baik dengan orang lain, tapi kasar dengan keluarga. Maka sekali lagi mengampunkan, memaafkan akan memberi satu hadiah yang besar pada kita. Okay. Untuk kita merasa walaupun dunia ini tidak sunyi dengan 4 perkara. 1, kesedihan. 2, perpisahan. 3, sakit. 4, pertama kesedihan, 2 kehilangan, dan 3 sakit, 4 susah hati ataupun kesedihan. 4 perkara ini sentiasa ada sebagai hiasan untuk jadi seorang hamba Allah yang penyabar. Maka sekali lagi Ramadan mengajar kita untuk bersih jasad, bersih jiwa. Bersih jiwa, jauhkan hati kita dari dendam, kerana dendam lambang kesombongan, dan hati yang dendam bertapak dan bertaktanya iblis dalam diri kita. Maka sekali lagi bangun kekuatan bahawa kita nak datang Ramadan, kita nak basuh semua keburukan daki-daki dalam hati kita dengan Ramadan, dengan tarawih kita, dengan zikir kita, dengan Quran kita, sehingga keluar dari Ramadan muka yang cerah berseri-seri seperti muka calon-calon syurga, insya-Allah. Jadi berazamlah dalam diri hari ini sampai mati tidak akan simpan dendam pada semua orang yang pernah buat salah dengan kita. Kalau kita cari salah orang, pasti jumpa. Oleh itu cari salah sendiri. Baiki dulu salah sendiri. Dan jangan pernah mencari salah orang. Kerana mencari salah orang, iblis akan tunjuk yang tak cantik. Oleh itu kalau boleh kita nak bersahabat dengan diri kita secara paling baik, kita nak bersahabat dengan keluarga kita, dengan jiran tetangga kita, dan akhirnya mati dalam keadaan iringan doa. Air mawar mewangi, menyejukkan, kerana berangkatnya seorang hamba Allah yang memaafkan, yang bahagia, yang senang memberi dan yang senang menghubung silaturahmi. Itu merupakan satu kehilangan pada sahabat-sahabat, dan pasti kehilangan itu akan dibayar balik dengan doa dan zikir-zikir yang patut sebagai seorang sahabat. Kalau kamu ingin dikenang, maka kenanglah orang yang sudah meninggalkan kamu. Kalau kamu ingin disayang, maka sayangilah diri kamu, dan sayanglah orang yang menyayangi kamu. Kadang-kadang saya tak boleh sayang dia, tapi dia sayang saya, macam mana? Ya, ini masalah besar kita. Kalau kita tak mampu untuk menyayangi manusia, kita sulit untuk menyayangi Allah. Oleh itu, belajar jaga hati manusia, baiki hubungan dengan manusia, insya-Allah, dan baiki hubungan dengan Allah. Semoga Allah baiki semua hubungan kita dengan manusia. Sebab itu dipesan ulama, siapa yang takut dengan Allah, semua orang akan takut dengan dia. Siapa yang cinta dengan Allah, semua orang akan cinta dan sayang dengannya. Mudah-mudahan sedikit yang kita kongsikan petang ini akan menjadi bekalan rohani untuk kita terus menjana kebaikan, menjana hati yang bersih dan tulus ikhlas kerana Allah, supaya ibadahnya diterima, untuk layak berjumpa hadiah yang namanya berbuka dan hadiah bernamanya syurga, hasil daripada puasa yang sudah terkumpul dalam bentuk yang sangat baik dan terjaga, insya-Allah. Sekali lagi mengucapkan jutaan terima kasih pada semua yang sempat menonton, yang sempat bersama-sama. Mudah-mudahan kita diberi Allah sedikit lagi rezeki, ruang dan kehidupan untuk berjumpa esok. Mudah-mudahan, doakan Umi sihat.
InsyaAllah mungkin kemarin tu mungkin salah makan ke apa. Tak tahu apa nak jadi. Bukan salah siapa-siapa. Tapi Allah nak bagi kita rehat. Dibaginya sikit sakit. Jadi setiap yang Allah bagi tidak pernah buruk. Berbaik sangkalah dengan Allah. Semoga kamu merasa tidak ada yang paling sayang dengan kita kecuali Allah.